Aina Abdul terus melebarkan sayap dalam kembara seni dengan melancarkan album sulung berjudul Imaji secara digital. Album Imaji menghimpunkan 14 buah trek istimewa hasil nukilan dan ciptaan Aina Abdul sepenuhnya, termasuk single Jangan Mati Rasa Itu yang baru dilancarkan 25 Ogos lalu bersempena tarikh lahir Aina. Imaji bermaksud susunan kata yang dapat memberi gambaran jelas seolah-olah efek khayalan sehingga pembaca mampu untuk turut sama merasa, melihat dan mendengar emosi sebenar yang ingin diungkapkan penulis. Menerusi 14 trek istimewa tersebut turut diteroka pelbagai genre muzik, pelbagai termasuk balada, pop dan indie. Aina Abdul turut bekerjasama dengan 4 penerbit prolifik seperti Mac Chew, Jenny Chin, Ezra Kong dan Afan Mazlan. Proses pembikinan album Imaji mengambil masa kira-kira setahun untuk disempurnakan. Sebahagian keuntungan hasil jualan tiket konsert anniversary ke-33 Damas Sutra The Journey akan disumbangkan kepada tabung bantuan Palestin. Pada konsert yang berlangsung Jumaat lepas, lagu Impianku dipersembahkan menerusi slot khas memperingati perjuangan rakyat Palestin. Vokalis Dama Sutra, Bagio berkata 10% daripada hasil jualan tiket akan disumbangkan ke tabung kecemasan Palestin di bawah kelolaan Malaysian Relief Agency MRA. Kibaran bendera Palestin dengan tulisan Free Palestine dan We With Palestine dipaparkan pada skrin utama pentas ZEP Kuala Lumpur. Konsert dibawakan Ultimate Media itu bersempena meraikan 33 tahun pembabitan kumpulan rock itu dalam industri muzik tanah air. Konsert turut dimeriahkan dengan persembahan pembukaan kumpulan The Ultimate Six. Baik, saudara, berita perdana diteruskan dengan Stadium RTM. Dan malam ini kita bersama Syairul Islam.